Hai, assalamualaikum guys. Ah, pam pam pam. Oh, dia nak pam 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 jugalah. Pam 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 pam. Ya. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboy. Kabang. Okay guys, konten kita pada hari ini kita nak sambung yang semalam punya cerita tu. Sebab semalam kita keluarkan basikal tukun ni daripada Gaban punya, orang kata apa? Store dalam hutan. Tempat tu yang Gaban simpan barang-barang tu semua tempat-tempat yang barang-barang yang dah tak guna sebenarnya. Okay. Tapi masih nak lagi. Contoh macam ni lah. Nak buang sayang sekali Cemboy dah boleh kayuh basikal, sebaik ada. So ini adalah basikal untuk Lanyak. So nanti kalau dia dah pandai jaga harta ataupun pandai jaga barang, barulah kita beli yang elok sikit. So sekarang ni nak buat dia training untuk pembelajaran. Dia nak main tanah ke, nak terbang-terbang ke, kena-kena motocross. Jom, tutup jom. Tutup. Nanti dia masuk dalam mic suara tu. Sini, duduk sini. So sekarang ni pendek cerita untuk dia belajar dan untuk dia Lanyak. Sebab dia ni suka, macam suka ni lah. Lepas pakai je macam campak barang-barang. Rosak lah dalam lecak apa semua. Sayang lah basikal. Tapi tak apa, yang ni untuk macam Lanyak je. So untuk restore basikal ni, Gaban rasa ni tak banyak. Cuma ialah rantai berkarat, banyak barang berkarat, tiup bocor dengan brake tak ada. Lain semua rasanya, wah, ni punya pun handle pun dah jam guys. Tak boleh corner dah jam. Tak boleh corner. Tak boleh corner je, cuba macam corner. Handle ni. Oh, tak boleh kan? So nanti Papa repair kan. Papa, ha? Yang ni apa? Ni ada karai. Ah, tak apa. So buat masa permulaan ni, macam kita spray mana yang karat macam. Macam ni. Kita rantai. So macam nanti macam dah pro nanti, Papa beli bisikal baru untuk macam Ini untuk macam training tu tau. Papa, Papa, sini Papa. Ni ada. Apa karat? Karat. Okay. So macam bila macam nak main motocross macam? Besok lah. Besok? Motocross Papa dah belikan pun macam tak nak bawa. Mana dia macam nak? Papa tak nak. Macam nak, Papa tak nak. Papa tak nak pula. Macam nak sebenarnya. So sekarang ni kita spray-spray mana yang karat dulu. So nanti kalau karat-karat dia dah apa? Apa ni? Dah mula hilang. Atas ni. Barulah kita boleh buat kerja. Kan karat ni sebab lama sangat tak jalan macam. Tu banyak ni. Ya. Banyak ni. So pengayuh pun tak boleh pusing sebab rantai dia terlalu berkarat dan teruk sangat ni. Kalau boleh pakai untuk Lanyak, kita Lanyak. Kalau tak boleh, kita tukar rantai baru nanti jom. Ha, dah boleh pusing sikit dah. Pusing? Ha. Ya. Ha, tu. Baru spray sikit dah boleh jalan jom. Apa tu, Pak? Ada lagi yuk. So, Gaban rasa untuk kali ini, untuk permulaan ni, tukar tiup pembelakang, rantai dia kasi berfungsi dengan baik, betul repair brake, jadi jalan dulu. Maksudnya kita buat Lanyak dulu. Tak payah nak spray, nak color apa semua. Bapak, banyak ni, Papa? Yelah, banyak ni. Bapak tengok ni. Bapak, boleh tak cek warna biru sebab cek rumah biru? Macam nak spray warna biru? Sebab cek warna biru. Tak payah spray je. Kita beli bisikal baru warna biru je nanti. Cuba sekarang ni macam Lanyak dulu. Boleh? Alah, tapi cek nak warna biru. Tapi cek nak cek warna biru. Warna biru? Cek. Nak cek. Dah boleh pusing sikit lah. So guys, Cem kata dia suka warna biru guys. Dia nak basikal dia warna biru. Tengok Cem, kalau Papa rajin nanti Papa cat kan. Kalau Papa tak rajin nanti, Cem Lanyak dulu basikal ni. Jalan dulu. Baca rumah biru! Sebab Cem pun belajar basikal pun baru sikit je. Belum pandai sangat lagi kan. Cem dah yakin ke? Dah pandai banyak lah. Ya ke? Dah boleh kayu ke belakang lah Cem. Mungkin freeway dia ni kan? Bapak nanti basikal dia belakang ke? Bukan basikal tak boleh ke lapang. Ke belakang. Ke pelapang? Bukan basikal tak boleh ke belakang. Boleh. Habis tu beca pun basikal juga. So.
Haa, Jem. Tak boleh berjalan nanti, Jem. Tapi tayar pancit. Yelah, nanti Papa tukarlah tiupnya. Okay. Haa, dia punya rantai dah berfungsi. Rewil pun dah berfungsi baik. Pasti lah, ni. Haa, dah lembut, Jem. Break tayar biar lu. Yap. Okey, kita ada tool, special tools guys. Ni special tools. Nak tolong buka boleh? Boleh. Jump it. Ini nak guna guna ke mana? Itu kat sini je. Kat dalam ni. Dalam ni. Ketak gila. Okey, sekarang ni basikal ni dah boleh berjalan. Cuma tayar dia pancit depan belakang. So kita tukar tiup dulu. Kita tukar tiup baru je. Petang ni dah boleh rayuh je. Petang. Alah, kan petang boleh hari ni. Petang hari ni lah maksudnya. Ni dah petang. Sekarang ni tengah hari. Tengah hari lepas tu petang. Alah, Jem tak sabar guys. Tak sabar ke Jem? Tak sabar Jem. Tapi break tak ada Jem? Tak apa. Ha? Break tak ada. Boleh. Habis tu ni apa? Itu beratnya rosak lah maksudnya. Macam ni. Apa tak boleh retail? Boleh lah tapi barang tak ada. Barang? Barang-barang tak ada lah. Barang baru nak tukar. Kita macam ni macam nak break nanti. Janganlah laju-laju. Nanti boleh break. Kita pakai helmet tau nanti kayu bersihkan. Boleh? Okey. Okey. Papa, okey. Okey. Papa, well. Okey. Okey. Betul. Itu dia lompat gerak sekali. Okey. Apa lah ini? Macam pesan mama. Apa? Oh, tu. Rantai berkarat je. Tak apa lah, untuk macam training je kan. Bapak tak pergi lah. Ya. Yeah. Yeah. Kau. Yeah. Bucak bucak. So, sekarang guys, sekarang tayar belakang dah terbuka. So, sekarang ni kita nak buka tayar depan pula. Iyo, kedai depan. Itu tayar belakang lah. Ini tayar depan lah. Hei, bergurau je. Ini tayar depan pun. Boleh bergurau pula ni. Boleh bergurau? Jom, ni. Sama je. Sama je. Okey guys, alhamdulillah tayar depan belakang dah terbuka. So jom kita tukar tiup, lepas tu kita pasang balik. Lepas tu kita repair dia punya handle ni yang yang berkarat ni. Tak boleh corner guys, kiri kanan. Tak apa, kita buat satu per satu. Jom, tukar tiup. Ya, tongkat lah. We'll be right back.
Okey guys, alhamdulillah korang boleh tengok basikal Cemboy dah tayar baru depan belakang, tiup baru depan belakang. So, korang boleh tengok hasil ya. Beberapa minit saja kita dah guys, nampak perubahan dia. Guys. Yeah. Tadi kita dah pergi beli tiup dengan tayar. Tiup dengan tayar. So, tadi dia lambat sikit. Dekat kedai Ciam. Sebab kita beli tiup dengan tayar tadi. Tayar yang ada bukan tayar yang ada bukan tak boleh pakai eh. Guys. Tak boleh pakai. Sebab takut tayar bocor nanti. Eh, tayar apa? Takut tiup bocor. Guys. Ha. Kedai Ciam. Ha. Betul. Kau kalau ikut kan Cemboy nak buat banyak ya bersihkan ni, tapi kalau ikut kan apa bersihkan ni nak buat banyak je, pakai tayar botak-botak pun tak apa. Tapi disebabkan dalam ni dia dah mula koyak dan ada dawai tajam, kita kena tukar tiup baru tau. Kalau tukar tiup baru nanti kena dawai tu bocor. So terpaksalah tukar tayar baru depan belakang, tiup baru belakang. Dan handle sekarang ni masalah, tak boleh kona. Mungkin depan, apa atas bawah dia punya bearing dah jam. Jom kita operation tengkuk depan ni pula. Jom, jom. Apa? Kita buat tengkuk kona, tak boleh kona ni jom. Tu apa? Ni dah seperti dah. Bearing nak kena buka. Jom kita buka ni pula eh. Okay guys, alhamdulillah. Basikal dah siap. Cemboy lanyak dah siap. Cem, basikal ni sementara je tau. Cem lanyak dulu, nanti Cem dah power. Nanti papa beli yang baru untuk Cem. Okey. Warna biru sebab Cem warna biru. Warna biru. Okey, Cem warna biru. Warna biru. Dia nak warna biru guys. Cem nak tanpa stiker tak? Nak. Tanpa stiker apa? Cemboy keban. Cemboy keban. Nombor nak? Nak. Nombor satu. Oh, Cemboy nak nombor satu. Tampak kat basikal dia. Lepas tu nak tambah stiker Cemboy Gaban. Okay, nanti kita buat stiker eh. Guys. Okay, alhamdulillah basikal dah siap. Encik nak warna biru sebab cuma biru. Oh, dia nak warna biru sebab rumah biru. So, handle sekarang dah boleh kona-kona. Tayar depan belakang dah baru, tiup baru. So, Cem dah boleh kayuh basikal. Menoin. Buat masa sekarang ni, kita pakai dulu basikal ni. Bagi dia training dulu, lanyak-lanyak. Lepas tu baru kita beli basikal baru je meh. Okay, Cem, setiap kali nak naik, Cem kena baca doa dulu, Cem. Subhanallazi zahorlana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ilaihi raji'un. Lama kali pun. Tapi kita tak bismillah tadi. Dah, bismillah naik, jalan. Tak apa, pegang. Okay, bawa pegang, bawa pegang. Ha. Dia macam ni, Cem. Dia macam ni. Satu kena tinggi. Sebab, bukan macam tu. Satu kaki kat bawah, satu kat atas. Okay, Cem, satu kaki kat atas ni. Kaki sana tahan, kaki sana tahan. Oh, ni longgar macam. Kaki sana tahan. Sengit ke sana sikit. Ah, sengit ke sana. Gas sini. Ah, betul, jangan kayuh, terus laju. Terus kayuh. Terus kayuh, tekan kuat. Terus, terus jangan berhenti. Tak apa, papa pegang. Go. Tolong, papa pegang jap. Papa nak ajar Cem juga. Naik. Naik satu kaki. Okey, satu kaki kat sana tahan, satu kaki dekat pedal. Okey. Okey, ni tekan terus kayuh laju. Eh, kaki ni kuat terus, tekan kuat-kuat. Tak kuat. Okey, satu, dua, tiga. Okey, go. Oh, pegang. Ayuh, ayuh. Ayuh. Haa, kam. Kuat. Okey, guys. Alhamdulillah, Cemboy dah boleh kayuh basikal. Tapi bapa tengok macam tak konsisten je, Cem. Macam takut dia tengok. Cuma memang takut pun. Woi! Woi, woi, woi. Papa pegang. Eh, yuk. Kayuh lah. Pegang je. Ayuh, ayuh, kuat sikit. Dia kena laju je. Mereka selalu tumbang. Aduh. Kiri kanan, kiri kanan. Kenapa? Sebab ada bangkai. Teruk tangan kiri kanannya. Woi, langgut je. Okay, jalan sikit, jalan. Ha, jalan okey sikit kan? Ha. Eh, laju! Okey, return, return. Konang. Konang? Ha, slow dulu. Slow. Okey, konang.
Ha. Kita kan. Hobi kita. Eh, mana je? Kau jap. Kita jap, jap, jap. Okey. Okey. Jangan laju, brek tak ada. Dah sampai. Brek tak ada, macam nak berhenti? Ha, macam nak berhenti? Brek tak ada, macam nak berhenti? Ha, macam mana, macam mana? Ha, ha, langgar je. Langgar. Okey dah, jom simpan bersihkan. Maghrib dah. Okey guys, itu saja konten kita pada hari ini. Dan jangan lupa subscribe, support channel Cemboi Gaban. Dan like. Dan like. Jangan skip. Jangan skip iklan dan jangan skip iklan Atromin. Nanti yes. Dia pun nak... Alhamdulillah, Basikal Cem hari ini berjaya disiapkan. InsyaAllah nanti dia training. Kita pasang brake. Sekarang brake tak ada. Bahaya kan, Cem? Okey. Pam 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 pam. Yahoo! Okey, let's go guys. Let's go. Assalamualaikum, bye-bye. Simpan sekali. Simpan ke mana? Mas toy lah. Eh, wow! Eh.